Social, yeah. Untuk melindungi kesehatan dan keselamatan Anda, tinggalkan buang antara satu sama lain atau menggunakan telepon bimbit Anda apabila menaiki pengangkutan awam. Dan juga menjaga kebersihan diri dengan kerap memasuk atau bersihkan tangan menggunakan cecair pembersih. பொதுப்போக் குறித்து பயணம் செய்யும் போது உங்கள் உடல் நலனையும் பாதுகாப்பையும் கருத்தில் கொண்டு Thank you.
Berhati-hati di ruang platform. Dari sini, sarang-sarang kiri beri, gabar-kiri pulang beri. Please, do not lean against the doors. Thank you.